Apa khabar semua? Hello. Ini Fadila. Dan ini Farid. Hari ini kami telah melancarkan majalah Cilik Cerdik atau dalam bahasa Inggerisnya Smart Kids. Ia sebuah majalah dwi bahasa terbitan Berita Harian Singapore Press Holdings dengan tajaan daripada Lee Kuan Yew Fund for Bilingualism. What's inside? Okay, this bilingual magazine actually features both English and Malay content. So for example, for the Malay content, we actually have this really cute character called Kiki who's going to teach your kids how to speak Malay in a really fun and interactive manner. As well as for the English side. Banyak kegiatan yang telah diadakan tadi. Nak tahu apa? Nantikan.